Ketua Pergerakan Pemuda UMNO Malaysia, Dato' Ashraf Wajdi Dusuki menyuarakan pendapatnya mengenai kebenaran pengeluaran kumpulan wang simpanan pekerja KWSP kepada Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim dalam pertemuan di Mesyuarat Sekretariat Kerajaan Perpaduan di Pusat Dagangan Dunia WTC malam tadi. Beliau berkata pengeluaran kali ini mungkin kepada pencarum yang benar-benar memerlukan sahaja. Sri Anwar Ibrahim! Dato' Sri Anwar Ibrahim! Kami pencarum! Kami pencarum! Mohon luluskan! Pengeluaran kecemasan! Pengeluaran kecemasan! KWSP bersasar! KWSP bersasar! Kami berkumpul untuk hak asasi sebagai rakyat Malaysia. Okey? Untuk pengeluaran KWSP dan tekanan kehidupan yang meningkat, harga barang yang mahal, kos sara hidup. Okey, di sini dekat memorandum kita pun dah sampaikan kepada Encik Fikri, pegawai khas kepada Perdana Menteri, bahawa pengeluaran KWSP harus disegerakan kerana tekanan yang dihadapi oleh rakyat. Rakyat tidak boleh tanggung lagi dengan peningkatan harga barang yang mahal. Ramai hilang kerja. Masih susah. Susah dapat kerja kerana faktor umur. Yang Perdana Menteri maklumkan pada masa fasa 1, RM100, RM200, RM300 tak memadai. Tak cukup. Mana boleh tahan? Ya. Tak apalah. Datuk 5 orang, 6 orang. Datuk Sri Ahmad Mazlan mengatakan penuh EPF tidak akan dibenarkan. Tak apalah, dia punya rumah besar. Kereta kerajaan bagi minyak, kereta ada. So, allowance pun ada. Handphone orang bayar, kerajaan bayar. Electricity, water bill, kerajaan bayar. Untuk kami macam mana? Bayar sendiri. Kita mesti ingat. Kita semua mesti ingat satu. Tanpa rakyat tak ada kerajaan. Kerajaan ada sebab rakyat. Tugas kerajaan adalah menjaga rakyat. Membantu mereka, bukannya kita minta one off macam tu bagi bersasar. Kita minta EPF kerajaan bayar secara bersasar. Dan ramai lagi yang dah bunuh diri, ada yang melacur diri. Takkan kerajaan nak berdiamkan diri. Kami NGO turun ke padang. Kami empathy in their shoe. Kami tahu apa yang terjadi. Jadi yang dulu pun kerajaan bagi one off, ramai orang tak nak. Jadi orang yang tak nak pun dapat EPF. Dia pun enjoy beli handphone ini. Kenapa patut dulu tu bagi bersasar? Beri kepada betul-betul memerlukan. Bagi orang yang betul-betul memerlukan. Barulah fair, kesian yang ada. Kalau tidak turun padang, tak usah pakai baju kot yang menjadi rakyat biasa, pergi menyelami hati mereka. Baru tahu keadaan hidup mereka macam mana. Saya harap kerajaan dengar rayuan rintihan semua.